Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Amira Shasha dalam 15 minit MMTV edisi 24 Mac 2023. Jumlah kematian akibat penyakit TB atau batuk kering di Malaysia terus meningkat kepada 2572 kes pada tahun 2022. Jumlah tersebut melonjak 12% berbanding 2288 kematian yang direkodkan pada tahun sebelumnya. Menteri Kesihatan Dr Zaliha Mustafa berkata, Malaysia mencatatkan 25391 kes pada 2022 dengan kadar notifikasi 778 bagi setiap 100,000 penduduk. Jelas beliau, jumlah kes yang dilaporkan itu bertambah sebanyak 3664 iaitu sebanyak 17% berbanding 21727 pada 2021. Zaliha dalam satu kenyataan bersempena dengan sambutan Hari TB Sedunia 2023 hari ini turut menyeru individu yang mempunyai tanda dan gejala penyakit seperti batuk yang berpanjangan melebihi dua minggu, demam, berpeluh waktu malam, kurang selera makan, susut berat badan dan batuk berdarah agar menjalani pemeriksaan awal di klinik dan hospital yang berhampiran bagi mengurangkan komplikasi kematian. Selain itu, individu yang berisiko tinggi mengalami penyakit berkenaan seperti kontak dengan kes TB, penyakit pesakit HIV, buah pinggang kronik, penyakit pulmonari kronik dan prokoaktif turut dinasihatkan untuk melakukan saringan. Semua parti politik di negara ini hidup hasil sumbangan dari pelbagai pihak dan merupakan amalan biasa dalam kancah arena politik tempatan. Naib Presiden PAS Datuk Muhammad Amarni Abd Wahab berkata tiada parti boleh hidup tanpa sebarang sumbangan, termasuk PAS sendiri yang menerima bantuan keuangan daripada ahli sendiri tanpa mengira kaya atau miskin. Tambah beliau boleh dikatakan semua parti termasuk AMNO dan PKR sendiri turut menerima sumbangan dana politik daripada pelbagai pihak. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pancor itu hairan apabila perkara itu dijadikan isu sedangkan PAS pernah mencadangkan akta pendanaan pilihan raya untuk mengawal sumbangan dana kepada parti politik namun tidak dapat dibentangkan berikutan pembubaran Dewan Rakyat dan pelaksanaan pilihan raya umum ke-15 Dalam perkembangan lain Timbalan Menteri Besar Kelantan itu berharap agar kerajaan perpaduan dapat memberikan peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang sekiranya mereka belum menerima peruntukan sepatutnya. Bekas Ketua Pegawai Eksekutif Astro Malaysia Holdings Berhad, Datuk Rohana Rozhan telah memulangkan semula wang 10 juta dolar AS dan aset yang dikaitkan dengan dana One Malaysia Development Berhad, 1MDB kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. Kesemua wang dan aset tersebut dipulangkan kepada kerajaan tahun lalu sekaligus menyelesaikan siasatan membabitkan Rohana dalam isu dana 1MDB. Pada 13 April tahun lalu, Rohana yang didakwa mempunyai hubungan dengan Tim Lesner bersetuju menyerahkan semula wang 10 juta dolar AS yang diberikan oleh pegas pegawai bank Goldman Sachs Group Incorporated berkenaan. Rohana didakwa menggunakan wang 10 juta dolar AS yang diberikan oleh Lesna termasuk membeli sebuah rumah di London yang dikatakan bernilai 29 juta ringgit. Kaitan Rohana dengan dana 1MDB bermula susulan pendedahan Lesna dalam perbicaraan kes bekas pegawai bank Goldman Sachs Roger Ng berkaitan 1MDB di AS pada Februari tahun lalu. Bantuan khas keuangan ILD Fitri BKKA 2023 akan dibayar kepada penjawat awam yang layak pada 17 April depan. Dalam satu edaran Jabatan Perkhidmatan Awam, JPA, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, Datuk Dr. Zukapli Muhammad berkata, semua penjawat awam grade 56 ke bawah yang masih berkhidmat sehingga 17 April 2023 layak menerima bantuan sebanyak RM700, termasuk lantikan sementara dan kontrak. Sementara itu, pesara perkhidmatan awam pula akan menerima BKKA sebanyak RM350. Jelas beliau lagi, BKKA tahun ini turut dipanjangkan kepada pesara kerajaan berpencin, penerima pencin terbitan, pesara skim kumpulan simpanan pekerja, veteran, veteran berpencin dan veteran tidak berpencin. Menyusap gerbang informasi terkini maklumat tepat, sahih dan diyakini kami sajikan berita dalam dan luar negara. Kupasan berita merentas dimensi tanpa sempadan. Bukan itu saja berita eksklusif dan inklusif juga menjadi keutamaan kami. Kami gunakan suatu perspektif yang berbeza untuk membuka mata anda. Info tetap kami berikan tanpa perlu anda cari hanya terbaik buat anda. 5 hari seminggu setiap hari pada jam 6.45 petang. Tak perlu tunggu berita jam 8. Inilah saluran berita yang lebih pantas. Kerajaan bersetuju melanjutkan perjanjian konsensi Pusat Pemeriksaan Kenderaan Berkomputer Puspakom bagi tempoh 15 tahun lagi berkuat kuasa 1 September 2024. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook berkata perkara itu diputuskan pada mesyuarat jemaah menteri yang berlangsung pada 17 Mac lalu. Jelas beliau, lanjutan tempoh tersebut turut disertakan dengan beberapa penambahbaikan termasuk meningkatkan tahap kompetensi kaki tangan, menambah baik proses penambah penempahan dan aduan pelanggan serta memasang sistem rakaman lita tertutup CCTV di semua pusat pemeriksaan. Mesyuarat berkenaan turut memutuskan untuk membuka perkhidmatan pemeriksaan berkala kenderaan motor kepada mana-mana syarikat berkelayakan. Ketetapan itu adalah selaras dengan hasrat kerajaan untuk mewujudkan persekitaran perkhidmatan berdaya saing serta memudahkan rakyat. Saya mahu sarah terima poligami. Itu luahan pengarah sensasi Syamsul Yusof yang mengaku terkilan tidak dapat bertemu dengan isterinya Puteri Sarah Liana Kamarudin ketika sesi jawatan kuasa pendamai CKP yang berlangsung di Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi awal pagi tadi. Syamsul yang diwakili sepupunya, Muhammad Nazri bagaimanapun menghormati proses yang dijalankan selepas sesi berkenaan dibuat secara berasingan yang menyukarkan dirinya untuk mencari titik pendamaian. Pada masa sama, bapa kepada dua cahaya mata itu memberitahu bahawa perpisahan bukan satu keputusan yang mudah. Sebaliknya, banyak faktor lain yang perlu difikirkan. Sementara itu, Puteri Sarah yang ditemui selepas proses pendamaian pagi tadi memaklumkan tiada apa yang perlu dirunding memandangkan hatinya telah tertutup untuk berdamai dengan Syamsul. Kita beralih ke berita dunia. Kementerian Dalam Negeri Perancis melaporkan lebih 1 juta rakyat negara itu menyertai protes menolak cadangan reformasi pencen kerajaan yang menaikkan umur persaraan daripada 60, 62 kepada 64 tahun. Kesatuan Terbesar Perancis Konfederasi Buruh Am memaklumkan kira-kira 3.5 juta individu telah mengambil bahagian dalam demonstrasi berkenaan di seluruh negara. Menteri Dalam Negeri Perancis Gerald Darmanin berkata, walaupun kebanyakan demonstrasi berlangsung secara aman, namun beberapa penunjuk perasaan bertindak melawan pasukan polis hingga menyebabkan lebih 100 anggota polis keselamatan cedera. Protes itu menyebabkan kerajaan terpaksa menutup tempat-tempat bersejarah termasuk Istana Versailles dan Menara Eiffel. Selain itu, majlis makan malam yang dijadualkan di Istana Versailles antara Presiden Perancis Emmanuel Macron dan Raja United Kingdom Charles III semasa lautan negara akan datang turut diubah atas faktor keselamatan. Satu rakaman video tular di media sosial memaparkan seekor ekor aligator bersaiz gegasi berjalan melalui kawasan perumahan mewah di Florida, Amerika Syarikat. Seorang ahli meteorologi Wink, Matt David, menyiarkan rakaman video tersebut di laman Facebooknya yang menunjukkan reptilia tersebut berjalan menyeberangi kawasan di Forest Glen Golf and Country Club, Bandar Naples. Reptilia sepanjang 3.4 meter yang berkeliaran di kawasan kejiranan itu menimbulkan kekecohan dalam kalangan penduduk. Bagaimanapun, Jabatan Ikan dan Hidupan Liar Florida dilaporkan berjaya menangkap haiwan berkenaan tanpa insiden yang mencederakan penduduk. Bagi rekod, Florida merupakan tempat tinggal kepada kira-kira 1.3 juta alligator yang boleh ditemui di semua 67 daerah. Selepas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa, di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar utusan Malaysia. beralih ke berita ekonomi. Harga purata minyak masak mentah MSM diunjur meningkat kepada RM3800 setan pada 2024 berbanding RM3500 sebelum ini. Bagi tahun semasa pula, unjuran harga dikekalkan pada kadar RM3800 setan. Kenanga Research dalam nota kajiannya memberitahu Unjuran harga itu mengambil kira pemulihan bekalan minyak makan global yang lebih perlahan berbanding jangkaan. Menilai kepada pemulihan permintaan semasa, firma berkenaan mengambil pendekatan mengekalkan prospek permintaan bekalan minyak masak untuk tahun semasa. Dalam nota kajian yang sama, kenanga research memberitahu pengeluaran minyak, minyak sawit yang diunjurkan lebih tinggi tahun ini dengan pertumbuhan 3 hingga 5% tahun ke setahun berpotensi membantu bekalan minyak makan meskipun pada skala yang terhad. Arab Saudi digalakkan untuk membuat pelaburan dalam tiga bidang yang menjadi keutamaan di Malaysia. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata, bidang berkenaan melibatkan teknologi digital, sekuriti makanan dan infrastruktur. Perkara itu dikongsi beliau selepas bertemu ketua-ketua industri perniagaan yang terlibat dalam sektor perdagangan dan strategik dalam satu sesi lawatan rasmi beliau ke Arab Saudi semalam. Sesi lawatan berkenaan turut menyaksikan pemetraian tiga memorandum persefahaman MOU antara syarikat swasta Malaysia dan Arab Saudi. MOI tersebut ditandatangani antara Dagang NextChange Berhad dan Ajran Bros Holding Group Incorporated, Dewan Perniagaan Antarabangsa Kuala Lumpur dan Wadi Mekah Knowledge Incorporated serta Coop International Sendian Berhad bersama Eroman Teknologi Sendian Berhad. Kita beralih ke berita sukan. Stadium Nasional Bukit Jalil bakal dilengkapi dengan video bantuan pengadil VAR bagi mentransformasi gelanggang keramat harimau Melayu itu berkelas dunia. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Stadium Malaysia PSM Muhammad Faiz Sanusi berkata penggunaan VAR adalah sesuai dengan standard yang dimiliki Stadium Nasional Bukit Jalil selaku stadium utama di Malaysia. Menurutnya PSM bersedia mengadakan perbincangan dengan ahli lembaga pengarah PSM serta Kementerian Belia dan Sukan KPS berhubung kos penggunaan VAR yang bakal mencecah harga lebih setengah juta ringgit penggunaan VAR merupakan antara perkara penting yang dibincangkan Presiden FAM Datuk Hamidin Muhammad Amin dalam pertemuannya dengan pengerusi jawatan kuasa pengadil Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA P. Luigi Kalina di Kongres FIFA ke-73. Skuad Harimau Malaya berjaya memimpin babak pertama dengan kelebihan 1-0 ke atas Turkmenistan dalam aksi persahabatan antarabangsa Dewan di Stadium Sultan Ibrahim semalam. Pasukan kendalian Mergan Orazov itu hampir mengejutkan Harimau Melayas seawal minit kedua, namun rembatan Deras Resul Hojayev sedikit tersasar ke sebelah kiri gawang tuan rumah. Jaringan tunggal pemain sayap Akhyar Rashid pada minit ke-29 menempah kemenangan buat skuad kendalian Kimpan Gon sekaligus memadam hasrat Karakum Warrior untuk membalas dendam ke atas Malaysia ketika tewas 1-3 pada aksi kelayakan Piala Asia Jun lalu. Malaysia akan berdepan dengan Hong Kong pada satu lagi aksi perlawanan antarabangsa Tier 1 di Stadium Sultan Ibrahim selasa depan. Sebagai penutup 15 minit MNTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 25 Mac 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Amira Syasha. Assalamualaikum, selamat berbuka puasa dan selamat berhujung minggu.